Selanjut, saya mempersilakan yang berhormat Pak Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngasai Datuk Murusi. Butiran 05 Jakim sejak saya ingin bercakap tentang Darul Quran yang telah ditubuhkan pada tahun 1966. Tahun ini 2026 Darul Quran meraihkan ulang tahun penubuhannya yang ke-60. Tempoh cukup panjang mengangkat pelbagai kejayaan dan oleh itu Darul Quran perlu untuk terus marah untuk meningkatkan taraf dan kualiti pendidikan. Semua kita tahu bahawa Darul Quran ada menjalinkan kerjasama dengan Yusim untuk menawarkan ijazah sarjana muda pengajian Quran dan Sunnah tahun 2009. Tetapi sampai ke hari ini pihak Darul Quran sedia, pihak JAKIM saya nampak tidak punya pelan strategi untuk menawarkan program ijazah sarjana muda khusus di bawah Darul Quran sendiri. Dan sehingga ke hari ini uh, uh, tahap tertinggi ditawarkan oleh Darul Quran ialah diploma uh, Darul Quran JAKIM sejak saya sendiri bergraduasi daripada Darul Quran Jakim tahun 2000, ketika itu diploma dan sampai uh, sekarang ini pun tidak ada lagi pengajian sajana muda yang ditawarkan oleh Darul Quran itu sendiri. Jadi saya nampak masalahnya ialah kerana tidak ada akta yang khusus kepada otonomi kewujudan Darul Quran Jakim itu sendiri. Saya mohon Ibu Mak Menteri Agama untuk menjelaskan sejauh mana usaha Jakim untuk mengangkat Darul Quran Jakim ini uh, dan juga ikmas, ibdas, Uh, sebagai undang-undang secara undang-undang sama ada secara akta atau arahan-arahan tertentu kabinet MKI dan sebagainya. Terus so, saya mencadangkan wujudkan akta darul Quran Jakim atau akta uh, pengajian tinggi itu di bawah Jakim itu sendiri dan saya, kalau saya boleh kongsi role model untuk diwujudkan akta ini sebagaimana IPG dan juga Aswara yang telah berjaya menjalankan program ijazah sarjana muda masing-masing. Jadi tak perlu untuk menumpang dengan program ataupun ijazah-ijazah yang ditawarkan oleh uh, itu silang uh, Datuk Pengurusi, saya juga nak menyentuh butiran 01000 urusan Parlimen ini satu satu bajet yang cukup besar, tapi saya cadangkan supaya sedikit kursus perlu diajar kepada anggota kabinet menteri dan timbalan menteri untuk menjawab soalan, tadi saya dengar bagaimana ada timbalan menteri jawab saya malas jawab soalan ini sebab uh, pembangkang tak sokong uh, bajet. Ini satu jawapan yang sangat tidak bertanggungjawab. Macam mana seorang timbalan menteri boleh jawab? Saya malas nak jawab sebab pembangkang tak sokong bajet. Sedangkan sokong tak sokong ini ada peruntukan di dalam perlembagaan. Ada peruntukan dalam peraturan Dewan. 35 orang yang tak datang semalam yang tak mengundi, seorang sahaja daripada pembangkang. Yang semua lain daripada selain itu, semua daripada kerajaan. Kalau kami pembangkang nak tahu soalan, Menteri malas jawab kerana tak sokong bajet, Artinya yang tak datang semalam untuk mengundi semuanya jangan diberikan bajet sebab mereka pun tak mengundi untuk menyokong termasuklah yang membawa usul membawa usul yang mamak tambung yang mamak tambung pun tak datang untuk nak menyokong usulnya sendiri apatah lagi menteri kewangan kedua pun tak mengundi untuk menyokong sebab beliau ahli dewan negara jadi itu saya fikir dalam urusan parlimen ini saya cadangkan menteri dan timbalan menteri perlu diberikan kursus untuk menjawab bagaimana menjawab dengan penuh hemah Agar tidak menampakkan kita ini kekurangan ilmu untuk menjawab persoalan. Datuk Pengurusi, saya nak menyentuh 02000 Jabatan Peguam Negara. Tahun 2025, kita diperuntukkan 14.69 juta ringgit Malaysia. Tahun ini tambah 15.06 juta. Tapi saya mengharapkan supaya peningkatan ini nampak terlihat dari sudut keberkesanan kerja Jabatan Peguam Negara. Saya nak menyemetik bagaimana hari ini. Malaysia kini menyiarkan jawapan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang menjawab pertanyaan daripada ahli parlimen Besut berkenaan status siasatan terhadap laporan Bloomberg yang menuduh Perdana Menteri mengarahkan siasatan ke atas ton Dr Mahathir. Menurut menteri bahawa isu ini telah diklasifikasikan sebagai NFA atau No for the Action dengan dengan izin. Jadi belum tuduh Perdana Menteri mengarahkan SPRM supaya siasat individu tertentu. Tuduhan itu satu tuduhan tak betul yang kata tuduhan tak betul ialah Perdana Menteri sendiri. Bila Perdana Menteri menyebut tuduhan, tuduhan tak betul 15 Oktober 2024. Saya tanya dalam dewan ini, adakah Perdana Menteri akan saman Belumput? Perdana Menteri kata bahawa tuduhan itu tak betul dan kita serahkan kepada pegawai negara untuk mengambil tindakan terhadap Belumput. Apabila tidak ada no for the action terhadap tidak tindakan terhadap Belumput. Ini berarti sama ada tuduhan itu betul atau macam mana? Jadi itu persoalannya. Sekitar saya saya sayang Perdana Menteri, untuk mengurusi. Saya tak nak Perdana Menteri di, dicemari dengan tuduhan-tuduhan seperti ini. Jadi kena saman Belum Bah ini ataupun peguam negara wajib uh, mengambil tindakan desse undang-undang sita pejabat Belum Bah ini sebagai contoh kerana menuduh Perdana Menteri yang kita sayang ini dengan tuduhan yang tidak betul seperti ini. Saya yakin ahli parlimen kerajaan akan menyokong apa yang saya sebut pada hari ini. Satu lagi untuk urusi sikit lagi iaitu 050100 bawah uh, halal uh, Malaysia iaitu Jakim. Tadi uh, banyak yang menyebut tentang halal, tapi saya nak menyentuh tentang bagaimanakah uh, Menteri di jabatan perdana menteri jabatan Jakim sendiri melihat ancaman perjanjian Malaysia dengan uh, Amerika ataupun A.P. ini yang disebut bawah artikel 25, artikel 29 yang mana Malaysia diwajibkan untuk menerima mana-mana badan persijilan halal Amerika yang designated ataupun yang telah pun di, di, dibenarkan, di-approve dengan izin oleh JAKIM. Adakah ini, tidakkah ini merupakan satu ancaman terhadap itu si halal kita sendiri iaitu mana-mana logo halal yang telah diiktiraf oleh uh, Amerika, JAKIM ataupun kita di Malaysia wajib untuk menerima. Walaupun kita kata bahawa itu kena di-approve oleh JAKIM. Betul. Jakim memang dah approve daripada awal. Tetapi berbeza dengan prosedur hal yang lain, sekiranya ada pelanggaran, ada isu yang berlaku, Jakim boleh review dari masa ke semasa. Tapi perjanjian AK ini, Malaysia tidak boleh review lagi isu halal ini. Kalau saya boleh baca, Datuk Unusi, Malaysia shall allow any US halal certifier designated by Jakim without additional requirement. Artinya tidak ada pilihan. Malaysia perlu untuk approve logo halal ini. Dan ini merupakan ancaman terhadap halal Malaysia. Saya minta supaya menteri ataupun pihak uh, Jabatan Perdana Menteri di bahagian agama dapat menjelaskan adakah ini akan mengancam itu si halal di Malaysia. Terima kasih untuk mengurusi. ini. Terima kasih Muhammad Asimas. Selanjutnya, dipersilakan yang Muhammad Pucung.